Jenazah bidu wanita negara Datuk Sharifah Aini, 61 tahun, selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bukit Kiara kira-kira pukul 12.15 tengah hari tadi. Jenazah Allahyarham sebelum itu dimandikan dan disembayangkan di Masjid At-Taqwa Taman Tun Dr. Ismail. Penyanyi yang popular dengan lagu Bunga Tanjung itu meninggal dunia pada pukul 1.26 pagi tadi di Pusat Perubatan Pakar Damansara akibat jangkitan fibrosis paru-paru sejak 2 tahun lalu. Turut memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham ialah rakan-rakan artis iaitu Datuk Siti Nurhaliza, Datuk Hatan, Misha Omar, Uji Rashid, Salwa Abdul Rahman, Zira Jalil, Datuk DJ Dave dan Nasir Wahab.